Okey, di Jepun, ada budaya Jepun yang mengiktiraf kesilapan atau kegagalan sebagai salah satu cabang ilmu sebab, akui atau tidak, kita sebenarnya banyak belajar daripada kesilapan berbanding kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya nak bercerita mengenai budaya menghargai kesilapan di Jepun. Okey, mungkin mengejutkan bagi sesetengah pihak. Okey, di Jepun ada budaya Jepun yang mengiktiraf kesilapan atau kegagalan sebagai salah satu cabang ilmu sebab, akui atau tidak, kita sebenarnya banyak belajar daripada kesilapan berbanding kejayaan. Okey, menariknya, salah satu syarikat di Bandar Sakai, dia menganugerahkan Great Failure Award kepada salah seorang pekerjanya, di mana yang pekerja yang membuat kesilapan yang paling besar dalam masa 6 bulan, pekerja itu akan menerima Great Failure Award ni dengan wang tunai bernilai 20,000 yen ataupun RM800. Okey, menurut syarikat tersebut, pekerja tak akan belajar benda baru kalau mereka takut nak buat silap. Jadi, dengan ada inisiatif anugerah ni, dia menggalakkan pekerja untuk berani buat benda baru, berani buat silap dan akui kesilapan tersebut. Okey, jadi tak hairanlah bagaimana kesilapan manusia ni menjadi case study untuk memahami bagaimana kesilapan manusia boleh mempengaruhi keamanan manusia sejagat secara amnya. Okey, sebab tu wujudnya Association for the Study of Failure yang diasaskan oleh Yotaro Hamatura. Okey, merupakan Profesor Emeritus di Tokyo University. Beliau sebenarnya menjalankan kajian di mana ia fokus mengkaji kesilapan manusia dan bagaimana seseorang individu tu boleh mendapat manfaat daripada kesilapan yang dilakukan. Okey, sebagai contoh, insiden kebocoran tangki nuklear di Fukushima 10 tahun lepas, Yotaro Hamatura ni dipanggil untuk menganalisis lah kegagalan apa, kenapa benda tu berlaku dan sebagainya. Dia menyimpulkan bahawa TEPCO, iaitu owner tangki nuklear tu, TEPCO perlu mengakui kegagalan mereka untuk menyediakan backup sistem yang sempurna bagi mengelakkan kejadian tersebut berlaku. Okey, mengakui kegagalan ni memang amat penting sebenarnya, okey, untuk TEPCO mengambil pengajaran terhadap apa yang berlaku dan mengimprove diorang punya sistem untuk masa yang akan datang. Okey, tapi sebenarnya kesilapan terbesar kita adalah bila kita buat silap tapi kita tak nak mengakui kesilapan tersebut. Jadi, jangan malu untuk buat silap dan raikan kesilapan tersebut dan belajar daripada kesilapan tersebut. As the saying goes, you can learn great things for your mistake when you are not busy denying them. Okey, itu sahaja dari saya. Harap bermanfaat.